In. Get down, Dred. Get down. Nak tengok apa dia nak buat. What are you doing? Cari apa tu? Cari apa tu? Kena makan tadi. Free buka lama dah bunyi dah. Cek, jam. Cik Ani, dah mandi belum dah? Dah. Wah, Putih lepak bab bidadari. Jadi, kita boleh main lagu kasih joget satu bolehkah? Okey, itu dia. Mana lagu dia? Oh, itu dia. Kau tengok kulit Putih lepak tak? Dah bersih sebelah? Dah bejar? Minum petang eh?